I was lucky. I found what I loved to do early in life. Woz and I started Apple in my parents' garage when I was 20. We worked hard, and in 10 years, Apple had grown from just the two of us in a garage into a $2 billion company with over 4,000 employees. We just released our finest creation, the Macintosh, a year earlier, and I just turned 30. And then I got fired. How can you get fired from a company you started? What had been the focus of my entire adult life was gone, and it was devastating. I really didn't know what to do for a few months. I felt that I'd let the previous generation of entrepreneurs down. I was a very public failure, and I even thought about running away from the valley. But something slowly began to dawn on me. I still loved what I did. We are going to make it or break it based on whether we can provide products to higher education and services and relationships to higher education that no one else provides. And I think we ought to spend 100% of our time thinking about that. And if we can't do that, then we ought to go broke. And so I decided to start over. I didn't see it then, but it turned out that getting fired from Apple was the best thing that could have ever happened to me. The heaviness of being successful was replaced by the lightness of being a beginner again, less sure about everything. It freed me to enter one of the most creative periods of my life. During the next 5 years, I started a company named Next, another company named Pixar, and fell in love with an amazing woman who would become my wife. I'm pretty sure none of this would have happened if I hadn't been fired from Apple. It was awful tasting medicine, but I guess the patient needed it. Sometimes life's going to hit you in the head with a brick. Don't lose faith. I'm convinced that the only thing that kept me going was that I loved what I did. You've got to find what you love, and that is as true for work as it is for your lovers. Your work is going to fill a large part of your life, and the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work. And the only way to do great work is to love what you do. If you haven't found it yet, keep looking, and don't settle. So keep looking, don't settle. Are you committed? Because without commitment, nothing happens. You have to be committed through the storm and the rain and the heartache and the pain and the disappointment, or you're not gonna make it. It's a commitment. It's not a feeling. While they was golfing, I was studying. While they was shooting hoops, I was studying. While they was playing games and sitting up and eating and joking in the restaurant, I was studying. You can't get out of something that you're not willing to put into it. You have to put your everything, your mind, your energy, your effort, your discipline, your tenacity. Nothing is going to jump out the fire. If you don't throw something in there, it's not going to happen. But if we fight every day, one of them days is going to be my day. I'm not good at learning school. I failed 3 times for entering university. I have a lot of terrible experience, made a lot of mistakes when I was young.
In my life, I never thought I would be able to speak here. I never even brave enough to say I want to be a student. So thank you for inviting me here. So this is my advice for those young people. When you are graduate, when you just in the university, don't think about, I want to resign from the school and be another Bill Gates, because Bill Gates left Harvard. There's only one Bill Gates in the world. When you graduate, find a company. Most important, find a good boss that can train you, discipline you, and tell you what is good and right. It's more important than a good company. So, if you are 20 to 30 years old, please find a good boss. Not necessarily a good company. Of course, a good company, a good boss, even better. When you are 30 to 40 years old, try to do something yourself if you really want to try. When you're 40 to 50 years old, do things that you are good at. After 20 years of learning, you should do something you're good at. When you're 50 to 60 years old, spend your time supporting young people. When you are over 60 years old, spend time with your grandchildren. If you stay with them, you will be full of energy. And young people are the solutions for tomorrow. Young people are the solutions for all the worries. But the advice I give to the young people is also the advice I give to myself, that nothing is easy. Nothing is free. If you want to be successful, you have to pay the price. You know, the early days, Alibaba had no money, no revenue. Nobody paid us. After 18 years, Alibaba become today's size. Yeah, we are lucky, but we work much harder than most of the people. We never sleep well and sound in the evening. I traveled last year 867 hours a year in the plane. I'm working hard, my team working very hard. 18 years, we work like a normal company of 70 years. Day and night. Nothing is free. Nothing is easy. You have to think different. You have to do different. For example, you know, the early days in my company, when some ideas come to my desk, Jack, this is a great idea, and I look at everybody. Everybody say it is a good idea, I normally throw it into the rubbish. Because everybody say this is good, then all the other people think of. If everybody say this is going to be very tough, I'm very interested in that tough question. And I pick up and say, how can we do it a different way? This is to be unique, to be different. And third, this is my advice, and this also I'm telling myself every day. Today is very tough. Tomorrow is tougher. The day after tomorrow is beautiful, but most people die tomorrow evening. You have to work very hard. Every tough days, every tough situations, problems you meet, that is the training of yourself. When you graduate from your school, you just start your career of learning. When you got a PhD diploma or bachelor diploma, this is just a certificate. Your real challenge is when you leave the college, the real life starts. The real exam starts. The real test starts. That's life.
pencapaian saya nampak agak banyak, dan baru ni pun saya ada stikkan 14 pencapaian yang saya dah dapat sepanjang program bersama dengan Dr. Rocket 6 bulan tu. So yang paling high impact, yang paling menarik bagi saya adalah tesis yang saya dapat siapkan draft pertama dalam masa 19 hari, dan sekarang saya hanya menunggu waktu untuk viva saja, iaitu yang dijadualkan pada bulan 8. Kalau diikutkan kisah sebelum ini adalah saya benchmark kepada proses yang saya terjadi pada saya waktu saya ambil master dulu, iaitu saya drag buat tesis master saya hampir 2 tahun buat tesis saja, sebab eksperimen settle dalam masa 6 bulan settle, cuma tesis saja. So, sebab tu saya mencari-cari satu platform yang boleh membantu proses dalam menyiapkan cepat lah. Dan saya pun dalam saya punya milestone, saya malah dah set dah antara 6 bulan ke setahun untuk siapkan tesis. Tapi bila join program Dr. Rocket ni, alhamdulillah result yang dapat tu lebih cepat pada apa yang saya sangkakan. Yang paling penting yang bagi saya lah, saya rasa connection dengan Tuhan lah. Sebab saya rasa daripada situ yang boleh ubah diri kita dan juga mindset kita tu. Kalau lah kita buat apa pun tanpa Tuhan nak bagi kan, so, saya rasa susah juga nak dapat sesuatu benda tu. Dan yang lain-lain tu in term of connection dengan team sekeliling kita tu, environment kita tu sangat-sangat penting. Sebab kalau sebelum ni saya berada dalam grup ataupun dalam tim yang kita katakan macam motor negatif lah kan, apa orang tak boleh dan terus tak kisah kan. So bila masuk tim ni kita ada circle positif, saya rasa nampak yang tu boleh build up kita punya confidence dan juga support kita untuk terus maju ke depan. Firstly saya pun dah dalam platinum ni, alhamdulillah. Benar tu saya rasa kena continue selepas ni pun. Sebab kecuali kita dah ada satu mentor yang lain, saya pun ada buat comparison mentoring ataupun coach yang di luar sana tu, mungkin dia punya speciality di satu bab dah. Macam Dr. Rocket ni saya nampak memang core dia pada tesis, dan selepas tu dia ada forward thinking punya apa benda yang mana dia ada road to professorship tu. So yang tu yang membuatkan saya akan follow dia lagi lah. Dan yang lain semangat tu insya-Allah untuk sekeliling saya, sebab saya pun buat bukan untuk orang lain, untuk saya, family dan juga orang sekeliling saya lah, saya akan cuba support lah. Saya belajar di University of Cambridge, Dok. Alhamdulillah. Saya dalam proses menamatkan saya punya second year PhD di University of Cambridge. Sebenarnya mobility kita agak terhad, di mana kita banyak perlu menulis secara masif lah, tetapi tak sempat. Jadi saya risau jadi begitu. Lepas tu dah 2 tahun setengah tu saya dah risau kerana tesis tu tak bergerak lagi, tapi data dah ada. Jadi saya nekat untuk cuba cari program ataupun cari seseorang yang boleh bantu saya, dan akhirnya pada Disember 2019 ada lalu satu ad Dr. Rocket ni. Saya sebenarnya tak pernah tahu Dr. Rocket ni, siapa Dr. Rocket, apa program Dr. Rocket. Jadi saya tengoklah dan sebenarnya advertisement tu lebih kepada program testimoni doc yang ada pada, saya tak tahu, saya ingat dia one off tapi lama-lama baru saya dapat tahu sebenarnya benda ni ada, setiap hari ada dan saya lihat program ni adalah benda yang kenalah dengan apa yang saya cari. Alhamdulillah, memang saya telah ikuti morning doc tu sebenarnya daripada awal Januari Dok, sebelum saya ada program nak buat tesis. Jadi itu yang ada iklan dalam monitor tu tentang program nak ubah tesis. Jadi itu yang saya terus nekat lah untuk join, dan saya rasa ini yang saya cari. Saya yakin benda ni boleh beri impact pada saya dengan program nak ubah tesis. Kaedah yang paling baik bagi saya adalah secara online. Jadi saya buka hati saya, buka minda, this is the best way untuk learning. Dan bagi saya ini bukan untuk saya tau, bagi orang lain tetapi sebenarnya this is the best learning medium ataupun mechanism. Jadi go through je, layan je. Baik, sebenarnya tesis saya tu dia sekadar berada di
first year thesis, first year kita panggil first year review. Jadi itulah sahaja yang ada, 50 pages yang ada. Jadi selepas balik nak buat thesis tu, saya dah ada satu mentaliti yang bagus terhadap thesis ini. Dan menariknya kita diajar tentang bagaimana rutin-rutin, contohnya 11 rutin pagi 11 rutin pagi yang patut pelajar master PhD lakukan. Dia benda ni tak berat, dia simple je. Jadi bagi saya dia lebih pada latihan pada diri kita lah untuk buat dia tiap hari. Dan balik daripada nak buat itu macam terus buat lah. Kita 22 Mac 2020 kita terus buat. Okey. Dan saya rasa benda tu banyak impact lah kepada diri kita sebenarnya, kepada personal life. Okey, apabila saya hadir RIC 1 jadi alhamdulillah achieve 197 pages. Jadi selepas RIC 1 saya terus buat second draft RIC 1 kepada RIC 2 saya berjaya hasilkan alhamdulillah draft ke-16 kalau untuk rekod pada siap pada 7 September 2020. Alhamdulillah pada 11 hari bulan lepas baru-baru ni saya telah berjaya menyiapkan draft ke-25. Subhanallah, dahsyatnya. I came here on a scholarship, a long way from my home in Kuala Lumpur, Malaysia. This opportunity to be here at the prestigious University of Wisconsin-Madison did not come easy, but as students, we juggle a lot on our plates. We juggle our studies, relationships with friends and family, and in my case, most of them were abroad, separated by a 14-hour time difference. Most importantly, we work towards the promise of a great future for ourselves. While I was carrying the expectations of many, the heaviest ones were my own. When I didn't meet them, the person I disappointed the most was myself. My second year in college, I suffered burnout to the point of losing motivation to finish this degree. I'd overwhelmed myself past my breaking point, kept chasing things that would look good on my resume, but I stopped feeling passion for anything I did or learned. And the truth was, all I wanted to do was sleep all the time. I was so desperate to find a spark of enthusiasm, the same one we all overflowed with at the beginning, only to feel so helpless. But friends, look at where you are. Look at where you started. You made it here to the last act. You did it day after day. You made the choice to rise up and give yourself another chance to start over every single morning. And for me, I sang like my life was a Tony Award-winning Broadway musical. And believe me, you did not throw away your shot, because if you graduated having completed most of your coursework
From the comfort of your own bed, staring into your laptop, you made it. I see you. If you graduated, having spent all hours of the day in the library or evenings in coffee shops, you made it. I see you. Or if you are anywhere in between, you made it. I see you. There is everyday human experiences that give weight and substance to the certificate you're about to receive. Every sacrifice, every bit of energy you drag out of you every morning, even if all you managed to do was scratch the bare minimum, you are here today. You're graduating today, and I am proud of you. I'm immensely proud of you. Now, at the end, I look back and keep thanking God, teachers and mentors, mental health counselors at the University Health Services, my family and friends who helped carry me through till today. I thank Lin-Manuel for writing his songs, for helping me finish my Nina story, and for reimagining diverse representations on the Broadway stage. Madison, I'll miss your winters, your sunsets, your super frozen lakes, but I look forward to the future that the University of Wisconsin has prepared me for. I love this school with all my heart. My fellow graduates, as we proudly leave this campus, remember the dark moments that shaped us from the ground up, the good times that we are grateful for, and the person we became because of it. We're gonna teach them how to say goodbye one last time. Congratulations, Badgers. And now, ladies and gentlemen, from Louisville, Kentucky, wearing black tie, Mr. Cassius Marcellus Clay. His classic poem, I Am the Greatest. This kid's got a left. This kid's got a right. If he hits you once, you're asleep for the night. This kid fights great. He's got speed and endurance. But if you sign to fight him, increase your insurance. I am the greatest. I told you, I'm the real champion. I am the greatest of all time. As you lie on the floor, all the ref counts 10, pray that you won't have to fight me again. He is the greatest of all time. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. That's bad. When I say two, that's never a third. When I say three, don't bet against me. I'm a man of my word. The man's in trouble. I'ma show you. I know you got it fake, but the man's in trouble. I'ma show you how great I am. I'ma show you. I'ma show you. I'ma show you how great I am. How great I am. This brash young boxer is something to see. And the heavyweight championship is his destiny. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. I'm gonna float like a butterfly, sting like a bee. You can't hit what you can't see. Float like a butterfly and sting like a bee. Wait till you see Muhammad Ali. I told you, I'm the real champion. I'm the champion of all. All of it all. All not cricket all. I am the greatest. I can back up every word. And I want any man in the world, and I want everybody out there on TV to know it. I
Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Morning everyone. Sabahul khair, sabahul khair, sabahul khair. Pagi everyone. Pagi yang luar biasa, pagi yang disyukuri. Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah Subhanahu wa taala masih lagi memberikan kesempatan masa kepada kita pada pagi ini, pada saat ini, untuk kita lebih banyak menggandakan apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, dan pastinya kita gandakan untuk melihat lebih banyak kebaikan dan kita gandakan lebih banyak untuk mendengar lebih banyak kebaikan, dan mudah-mudahan ia akan bantu kita untuk lebih banyak mencatatkan perkataan-perkataan baik yang pada akhirnya nanti kita minta, kita merayu, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga daripada apa yang kita lihat, daripada apa yang kita dengar dan daripada apa yang kita catat, ia akan boost energi kita untuk melakukan tindakan-tindakan betul. Dan bukan hanya tindakan betul, tetapi yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala bantu kita untuk melakukan tindakan-tindakan betul yang akan menyebabkan Allah Subhanahu wa taala pandang kita pada hari Yaumul Mahsyar. Okey, so pagi ni seperti biasa, saya mohon kepada anda yang menonton saat ini, mohon untuk komen daripada mana anda menonton. Anda sedang menonton bersama siapa? Dan kalau boleh anda catatkan nama mereka. Saya menonton bersama anak saya, okey, Sulaiman sebagai contoh. Okey? Dan mohon untuk anda nyatakan dan mohon untuk anda catatkan anda sedang menyelesaikan master ataupun PhD anda daripada universiti mana. Okey, mudah sahaja dengan anda hanya mencatatkan I love UKM Engineering. I love UTHM Engineering. Okey, I love UIAM Medical. Okey, so mohon untuk anda catatkan daripada mana anda belajar dan anda catatkan anda sedang menyelesaikan master ataupun PhD anda dalam bidang apa. Dan mohon untuk catatkan secara kreatif. Okey, so pagi ni mohon kepada anda yang menonton, mohon untuk bantu kami jika sekiranya okey, anda menonton setiap hari Morning Dot dan ia memberikan impact positif kepada anda. So, apalah salahnya kalau anda sebarkan mesej yang sedang saya sebarkan sekarang, iaitu membantu para pelajar master PhD dengan menyebarkan positive vibes kepada anda. So, mohon untuk anda beranikan diri untuk menekan butang share. Okey, mohon untuk tekan butang share, mohon untuk tekan butang watch party, dan mungkin juga anda boleh tekankan butang share dan anda sebarkan Morning Dot ini dalam grup Telegram, okey, dalam grup WhatsApp, okey, dalam IG. Dan kalau anda tak tahu caranya, tolong jangan tanya saya. Dan ini bukan tutorial untuk saya bantu anda cara untuk tekan butang share dan bagaimana untuk sharing dalam semua platform yang ada dalam dunia maya sekarang. Okay, right. So pagi ni jika sekiranya anda rasa anda sangat bahagia, anda rasa anda sangat teruja, anda sangat-sangat energetik, mohon untuk komen kami ada high energy. Okey, ataupun anda boleh buat satu hashtag yang dah lama dah kita tak tengok. Okey, anda boleh catatkan hashtag kami rajin dot. Dan kepada para platinum saya, okey, yang committed setiap hari, okey, mohon untuk bantu saya supaya anda boleh catatkan hashtag We Are Platinum 50 kali. Dan setiap kali anda mencatatkan hashtag We Are Platinum 50 kali, prinsipal akan catatkan siapa yang komen sebagai tanda kehadiran. Okey, dan kepada para Platinum X saya, mohon juga untuk anda catatkan di kaca skrin hashtag We Are Platinum X 100 kali.
Okey, so pagi ni tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, saya suka nak mulakan untuk sesi pada pagi ini dengan bertanya kepada anda satu soalan. So, berapa ramai yang ready untuk soalan pada pagi ini? Okey, boleh komen jika sekiranya anda ready untuk mendengar soalan saya pada pagi ini. Terima kasih. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Untuk menjadi seorang pelajar master PhD, tuan-tuan dan puan-puan, adalah tidak mudah. Jika sekiranya anda ada negative mindset. Menjadi seorang calon master PhD tidaklah mudah jika sekiranya anda asyik mengumpulkan perkataan-perkataan negatif dalam minda anda. Okey, menjadi seorang calon master PhD tidaklah mudah jika sekiranya anda asyik bercakap, anda asyik beraksi sebagai seorang pelajar master PhD yang gagal. Okey, so apa kata kalau anda bukakan minda anda pada pagi ini untuk mendengar soalan saya yang pertama pada pagi ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, soalannya adalah, adakah anda pernah membayangkan di mana anda akan dapat selesaikan master ataupun PhD anda dengan sangat cepat? Okey, pernah ataupun tidak anda membayangkan, anda berimajinasi, bukan berhalusinasi ataupun berhantuninasi. Okey, pernah tak anda memvisualkan, anda membayangkan yang anda akan dapat selesaikan perjalanan master dan PhD anda dengan sangat-sangat cepat dan anda berjaya menyelesaikan master dan juga PhD anda dengan sangat-sangat luar biasa. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kebanyakan daripada para pelajar master PhD, tuan-tuan dan puan-puan, apabila mereka mula menjejakkan kaki sebagai calon master, sebagai calon PhD, kebanyakan mereka melihat apa yang berlaku kepada sekitaran mereka. Okey, kepada senior-senior mereka. Berapa ramai di kalangan anda apabila anda nak mulakan pengajian, anda akan hubungi senior-senior anda dan anda bercakap dengan mereka. Tolong komen. Dan unfortunately, kebanyakan daripada orang-orang yang anda jumpa, mereka akan bercakap dengan satu ayat. Kebanyakan. Okey, apakah yang mereka cakap? Mereka akan sebut, you bila melangkah sebagai pelajar master, sebagai pelajar PhD, gagal adalah pasti. Okey, so pagi ni berapa ramai yang pernah dengar ayat tu? Okey, berapa ramai yang pernah dengar ayat macam tu? Mereka bercakap, okey, apabila you menjadi calon master PhD, gagal adalah pasti. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian. Jika anda pernah dengar perkataan tu, tolong komen pagi ni. Please, tolong komen. Okey, ayatnya adalah, apabila you mendaftar menjejakkan kaki sebagai calon postgraduate, gagal adalah pasti. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda pernah dengar ayat tu, tolong angkat tangan macam ni. Okey, tolong tunjuk orang sebelah engkau dah apa? Tuan-tuan dan puan-puan, apabila kita bercakap tentang proses, apabila Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan manusia pertama. Okey, apabila Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana yang Allah Taala sebut dalam surah Al-Baqarah. Apa kata Allah Taala? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apabila Allah Subhanahu Wa Taala kata wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah.
Tuan-tuan, apabila Allah Ta'ala kata dan buat announcement kepada ahli langit, di mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah buat keputusan untuk mencipta seorang khalifah ataupun manusia yang akan duduk di bumi ni, tuan-tuan dan puan-puan, di mana kita kena faham ke semua manusia, tuan-tuan dan puan-puan, kita berasal daripada neraka ke syurga? Okey, kita berasal daripada neraka ke syurga. Tolong komen. Tuan-tuan, terbukti. Okey, manusia kita kesemuanya berasal daripada Adam alaihissalam, dan di mana Adam alaihissalam telah dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada tangan Allah Subhanahu Wa Taala, dan tak perlu tanya macam manakah tangan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa yang berlaku? Nabi Adam alaihissalam hidup dalam syurga. Tuan-tuan, maknanya kalau anda kata macam ni, okey, apabila engkau jadi manusia, neraka adalah pasti. Kau dah kenapa? Okey, seumpama anda bercakap, apabila you jadi sahaja manusia, neraka adalah pasti. Kau dah kenapa? Siapa yang tiba-tiba faham pagi ni? Tuan-tuan dan puan-puan, terbukti tuan-tuan dan puan-puan, itu adalah falsafah yang salah, itu adalah satu idea yang salah di mana kita menerakakan orang. Tuan-tuan, salah. Okey, wrong idea. Fatal. Tuan-tuan, manusia kita berasal daripada syurga. Maknanya kita patut cakap, apabila engkau jadi manusia dan hidup, syurga adalah pasti. Okey, syurga adalah pasti, kecuali apabila engkau buat dosa dan engkau tak bertaubat. Siapa yang faham, angkat tangan dan siap. So pagi ni berapa ramai yang mula faham apa yang saya cuba deliver pada pagi ini? Tuan-tuan dan puan-puan, maksudnya apabila kita mulakan pengajian sebagai para pelajar master PhD, lulus adalah pasti. Lulus adalah pasti, kecuali engkau buat tindakan-tindakan yang akan menyebabkan engkau gagal. Siapa yang faham, angkat tangan dan siap. Right, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. So berapa ramai yang faham apa yang saya cuba sampaikan pada pagi ini? Anda boleh komen. Kami macam faham tak? So pagi ni berapa ramai yang mula percaya mindset yang betul adalah sangat perlu. Tuan-tuan, cuba anda bayangkan. Okey, cuba anda bayangkan kalau semua orang faham dengan wrong mindset. Okey, apa dia? Tuan-tuan dan puan-puan, apabila engkau lahir sebagai manusia, neraka adalah pasti. Agak-agak apa yang akan berlaku? Tuan-tuan, salah. Agama mengajar kita, lahir sebagai manusia, syurga adalah pasti, kecuali engkau buat tindakan yang akan menyebabkan engkau masuk neraka. Hello, siapa yang faham? Angkat tangan dan siap. Okay, right. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. Sebab itulah, apa sahaja tindakan-tindakan baru yang kita buat, tuan-tuan, benda pertama yang sangat-sangat crucial adalah kita memperbetulkan falsafah. Kita memperbetulkan mindset kita. That's why ramai orang mereka tak mulakan tindakan mereka dengan mindset yang betul. Yang pada akhirnya mereka tak capai apa yang mereka nak capai. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian. That's why apabila kita faham lahir sebagai manusia, kita bermula daripada syurga, dan apabila kita melakukan kesalahan, apabila kita melakukan dalam bahasa agama dosa, tuan-tuan, bila kita ada mindset yang betul, kita akan cepat-cepat bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita nak sangat kembali ke tempat asal kita. Apa dia? Syurga yang Allah Taala telah tempatkan Adam alaihissalam. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian.
So berapa ramai yang belajar sesuatu pada pagi ini. Dan kepada anda yang mungkin kali pertama menonton, bersama dengan saya, tolong jangan nak macam-macam. Okey, tolong jangan nak macam-macam sebab tak mungkin anda boleh judge saya bila kali pertama itu pun kejap masuk, kejap keluar, kejap masuk, kejap keluar. Itu pun bagi alasan sebab internet tak stable konon-kononnya. Tuan-tuan, tolong jangan judge saya apa yang saya sedang cakap setiap pagi dan tolong tengok semula live video saya sebelum ini. Okey, di mana kita bercakap pada waktu pagi untuk kita boostkan energi you, untuk kita bantu you supaya you nampak apa yang patut you buat. Sebab itulah tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasihi sekalian, kita mula bercakap setiap pagi di mana kita bercakap berkenaan dengan apa, kita memperbetulkan, kita alignkan mindset kita. Tuan-tuan, ramai orang tanya dengan saya, okey, kenapa kita tak boleh istiqamah? Kenapa kita tak boleh konsisten? Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa kita tak boleh konsisten? Tuan-tuan, jawapannya adalah kita tak boleh konsisten satu-satu benda kerana kita mulakan dengan falsafah yang salah. Sebab itu saya lebih suka untuk menterjemahkan, saya lebih suka untuk menghuraikan apabila ramai ustaz-ustaz membaca hadis yang pertama dalam Sahihul Bukhari, okey, dan juga dalam kitab-kitab hadis yang lain di mana hadis yang datang daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu yang ramai orang hafal. Apa dia? Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa ila akhir hadis. Tuan-tuan, apabila kita menghuraikan hadis innamal a'malu binniyat, okey, sesungguhnya semua benda bermula dengan niat. Tuan-tuan, maafkan saya kalau anda tak setuju, tak ada masalah. Ini adalah pandangan saya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, saya lebih suka untuk menghuraikan hadis tersebut. Okey, sesungguhnya sesuatu itu bermula dengan niat. Niat yang saya faham adalah mindset yang betul. Semua benda itu bermula dengan mindset yang betul. Tuan-tuan, mindset yang betul bermula daripada niat yang betul. Baik, berapa ramai yang faham angkat tangan dan CI? Baik, tuan-tuan dan puan-puan, ramai orang boleh bersenam, ramai orang boleh berjalan pagi, tetapi mereka pada hari yang ke-30 mereka give up. Okey, mereka give up. Tuan-tuan, ramai orang yang cuba untuk amalkan healthy lifestyle, tetapi mereka hanya bertahan mungkin 6 hari, mungkin 7 hari. Tuan-tuan dan puan-puan, kenapa jadi macam tu? Sebab mereka salah niat, mereka salah mindset. Tuan-tuan dan puan-puan, tak ada benda dalam dunia ni yang berlaku sekelip mata. Tak ada benda yang berlaku sekelip mata. Tuan-tuan, semua benda yang kita buat dengan mindset yang betul, kita faham semua benda ada proses. Semua benda ada proses dan kita perlu bersabar dengan proses itu. Okey, siapa yang faham angkat tangan Aziai? Okey, so jika sekiranya anda rasa apa yang saya share pada pagi ini memberi impact dan manfaat kepada anda, saya mohon untuk anda komen memberi impact dah. Baik, yang terakhir tuan-tuan dan puan-puan pada pagi ini, okey, apa kata? Okey, kita ulang balik soalan pertama yang telah saya ajukan kepada anda di awal tadi. Okey, soalan pertama yang telah saya ajukan di awal sesi pagi tadi, di mana adakah anda percaya yang anda akan dapat selesaikan PhD anda cepat? Tuan-tuan, dan apabila anda dengar orang cakap PhD ni sukar, PhD ni menyusahkan, PhD ni ramai orang gagal, tuan-tuan dan puan-puan, anda pekakkan telinga anda. Okey, dan anda mula menjerit dalam kepala otak anda boleh tahu saya dan kawan-kawan saya akan dapat selesaikan segera apabila saya ada proses yang betul, apabila saya ada circle group yang betul dan apabila saya ada mentor yang sentiasa betulkan dan alignkan kepala otak saya. Tuan-tuan,
Cuba anda tengok in live. Cuba anda tengok in live. Tuan-tuan, kesemua orang-orang berjaya, tuan-tuan, mereka ada proses, mereka ada circle mereka dan mereka ada mentor. Tuan-tuan, Tiger Woods. Tuan-tuan, Tiger Woods yang pernah menjadi champion banyak kali. Tuan-tuan, cuba anda tengok. Adakah Tiger Woods ada ketiga-tiga elemen tersebut? Dia ada proses, dia ada circle dan dia ada mentor. Tuan-tuan, seorang lagi. Okey, seorang pelari yang sangat dahsyat. Sehingga sekarang tak ada orang boleh challenge dia. Siapa dia? Usain Bolt. Okey, Usain Bolt. Tuan-tuan dan puan-puan, cuba anda tengok, adakah Usain Bolt mempunyai proses, mempunyai circle dan mempunyai mentor. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita ambil mudah faham, kebanyakan atlet, kesemua mereka ada proses, mereka ada circle dan mereka ada mentor. Ataupun nama lainnya coach. Ataupun nama kampung saya jurulatih. Tuan-tuan, dua benda. Jurulatih ataupun juruletih. Okay, so I do hope that you understand apa yang saya cuba sampaikan pada pagi ini. Okay, di mana apabila anda mulakan sesuatu tindakan, you kena ada mindset. Dalam bahasa agama kita panggil sebagai innamal al-a'malu binniyat. Okay, niat ni tuan-tuan dan puan-puan, ia berlaku dalam kepala otak kita. Niat ni berlaku dalam kepala otak kita. Okey, dan dizahirkan dengan mulut kita dan dizahirkan dengan tindakan. That's why ramai orang cakap, nak tahu apa yang ada dalam hati seseorang, nak tahu apa yang ada pada hati seseorang, cuba lihat perkataan apa yang keluar daripada mulut dia. Kalau asyik mencarut, okey, kalau asyik perkara-perkara negatif, tahulah kita apakah yang berada dalam hati dia. Lebih kurang. Okey, so saya harap anda faham apa yang saya cuba sampaikan pada pagi ini. Okey, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala bantu kita untuk terus istiqamah dengan tindakan-tindakan betul. Okey, dan jika sekiranya kepada anda yang menonton pada pagi ini anda rasa apa yang saya sampaikan memberi impak kepada anda dan anda rasa anda nak ubah diri anda nak ubah nasib tesis anda nak ubah nasib journey anda. Okey, kalau anda nampak sesuatu yang lalu di kaca skrin, jika sekiranya anda nampak sesuatu yang lalu di kaca skrin, saya mohon untuk anda bantu diri anda tekan link yang kita bagi. Okey, kita jemput anda untuk hadir seminar nak ubah tesis. Okey, dan saya jemput anda daripada hati saya. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kalau anda tengok, okey, tiket yang kita bagi kepada anda, berapakah harganya tuan-tuan dan puan-puan? Nampak sangat tuan-tuan dan puan-puan, kita bagi kepada anda sesuatu yang tak sepatutnya kita bagi kepada anda. Tuan-tuan, kita hidup dalam dunia ni ada kos. Kita hidup in the worldly life ada kos. Tetapi oleh kerana saya sentiasa beritahu kepada tim saya, kita nak bantu ramai orang. Kita nak bantu lebih ramai orang. Dan hari-hari kita ada high energy untuk bantu lebih ramai orang. Okey, so kita bagi kepada anda dan anda boleh tengok. Dan anda boleh tengok di kaca skrin. Okey, di mana kita lalukan untuk anda. Dan anda boleh buat tindakan jika sekiranya anda rasa anda sangat-sangat perlu dibantu. Okey, saya jemput anda untuk hadir seminar nak ubah tesis yang kita jadualkan pada 25 dan 26 hari bulan Disember, dah tak lama dah. Okey, sebab kita dapat mesej sangat banyak. Okey, di mana mereka yang hadir dulu dan tak buat tindakan seterusnya, mereka melihat kawan-kawan yang hadir sama mereka tahun lepas, kawan mereka yang buat tindakan telah ada sangat banyak result dan mereka masih duduk di takut yang lama. Okey, so itu saja pada pagi ni. Okey, so jumpa anda petang nanti dalam session spontan bersama saya.
Okey, so jika sekiranya anda rasa apa yang saya share pada pagi ini bagi impact kepada anda, bagi manfaat kepada anda, mohon untuk komen dan mohon untuk tekan butang share. Okey, itu sahaja pagi ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. See you tomorrow.